Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya buat kita semua. Amin. Salawat dan salam tak lupa. Mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Mari sedikit sebentar kita gemakan salawat, tanda kita memperingati hari Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu berbanyak baca salawat kepada Nabi Muhammad, semoga dapat syafaat nanti di hari kiamat. Sallallahu alaihi sampaikan tentang sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ambil satu hadis saja sebagai acuan kita, sebagai dasar kajian kita petang hari ini. Sebab kalau sejarah Nabi kita dah hafal, ya kan Bu? Siapa bapa Nabi? Kalau saya cerita nanti bapa Nabi Abdullah, nanti ibu belakang cakap tahu. Saya cerita isteri Nabi Khadijah, tahu. Anak Nabi nama Fatimah, paham. Jadi dah paham kalau gitu. Saya kupas satu hadis, nanti waktunya saya batasi. Kerana ini dah kali berapa ni? Masih ada satu lagi, satu hari 4 tempat masalahnya. Hadis riwayat Abu Daud dan Ahmad tentang kekhawatiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati mauludnya hari ini. Dia ada dua, Bu. Satu maulid, satu maulud. Harus diingat. Dua-dua betul. Kalau memperingati maulid itu memperingati hari lahirnya Rasulullah. Itu tanggalnya pas 12 Rabiul Awal. Maulid memperingati hari lahir. Kalau maulud memperingati yang lahir. Yang lahir siapa? Rasulullah. Itu bila-bila maulud boleh. Yang tak boleh mulut. Saya baca maulud di belakang mulut. Itu payah, berlawan dia. Apa kekhawatiran Nabi pada kita akhir zaman ni? Ada satu penyakit yang menimpa umat Rasulullah SAW yang sangat mengkhawatirkan. Dan inilah punca segala maksiat. Kenapa orang bermaksiat? Kenapa orang sanggup berdosa? Kerana dua ni. Namanya penyakit Al-Wahad. Al-Wahad. Sahabat bertanya, "Wa mal wahad ya Rasulullah?" Apa itu penyakit Al-Wahad? Nabi menjawab, hubbud dunya wa karahatil maut. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Terlalu cinta dunia, lupa mati.
Ini yang kita bahas dalam rangka peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua penyakit ini memang banyak kita akui lah. Banyak orang terlalu cinta dunia, hubbud dunia. Jangan salah paham. Bukan tidak boleh cinta dunia, jangan salah paham. Bukan tidak boleh meraih dunia. Bukan tidak boleh menikmati dunia. Silakanlah, nikmatilah dunia ini. Raihlah dunia ini. Gapailah dunia ini. Yang salah jangan lupa akhirat. Ya kan? Yang jadi masalah kan itu sekarang. Yang jadi masalah ini. Dia raih dunia, dia gapai dunia, dia capai dunia, dia kejar dunia, akhirat dia tinggalkan. Itu yang masalah. Bu, Nabi mengatakan apa? Allah ciptakan dunia untuk kamu, tapi kamu untuk akhirat. Ini kena paham. Simple. Simple betul. Mudah sekali. Allah ciptakan kita untuk akhirat. Dunia Allah ciptakan untuk kita. Jadi jangan cakap. Ada kadang-kadang orang cakap, alah dunia tak perlu. Dunia tak perlu konon. Allah cipta dunia perlu. Datang dia cakap tak perlu. Ini kan melawan tokek. Inilah kesalahan orang kita. Selalu saya dengar tu, alah ustaz, dunia tak perlu ustaz. Yang perlu akhirat. Yang perlu akhirat betul. Tapi jangan cakap dunia tak perlu. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tidak ada yang Allah ciptakan sia-sia. Tidak ada yang Allah ciptakan percuma. Ada. Perlu. Jadi jangan sampai mengatakan dunia tak perlu. Tidak, perlu. Cuman jangan sampai lupa akhirat. Itu aja. Jangan karena dunia lupa mati. Itu aja masalahnya. Nah kebanyakan kita di situ. Terlalu kejar dunia, dunia lupa mati. Oleh karena itu, Bapak, Ibu sekalian, saudara saya agak batuk sedikit ni. Minta maaf lah. Tapi jangan khawatir pula, saya dah rapid test. Nah, ini takut pula nanti, tidak. Ya, kebetulan anak saya dokter, dia memang jagalah sebelum berangkat, dia jaga betul-betul dulu. Ya, anak saudara saya dokter, dia jaga sebelum paman berangkat, tes dulu. Okey, alhamdulillah. Jangan khawatir. Nanti saya kasih tip, tenanglah. Bagaimana merelakkan diri dari musibah. Nanti di penghujung ceramah saya kasih. Ada konsep Islam yang indah soal hidup ini. Ibu bapak amalkanlah konsep ini. Bukalah Quran surah Al-Qasas 77. Itu konsep hidup paling enak lah kalau mau tahu. Saya ulang balik, ibu di rumah bukalah Quran surah Al-Qasas 77. Itu konsep hidup yang paling nikmat. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa bataghi fima atakallahu darul akhirah. Wa la tansa nasibaka minad dunya. Betul. Kata Allah, apa yang sudah dianugerahkan Allah kepada engkau, apa yang Allah dah bagi pada kita, harta, pangkat, ilmu, kesehatan, apapun yang Allah dah bagi pada kita, kata Allah, jadikan itu jembatan ke akhirat, bekal ke akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, tapi jangan kau lupa nasibmu di dunia. Tengok, artinya kita perlu pikirkan nasib di dunia. Ini sudahlah di dunia melarat, di akhirat masuk neraka pula. Bila senangnya, ya kan? Di dunia adalah menganggur, miskin,
penyakit, tidak pernah sembahyang. Di akhirat masuk neraka pula lagi. Bila senang. Nanti kalau orang cakap, dunia tak perlu, dunia tak perlu, padahal dia yang susah, dia yang melarat, ajak orang ramai melarat pula. Tidak. Apa yang Allah dah kasih? Allah kasih kita harta. Jadikan harta itu bekal kita ke akhirat. Bu, sedikit saya tambah. Yang mana harta kita sebenarnya? Pertama, yang kita makan itu kita punya. Betul. Yang kita makan itulah yang kita punya. Yang kedua, yang kita pakai, ini kita punya. Yang ketiga, yang kita sedekahkan. Ibu punya rumah 2 tingkat. Satu di Tanjung Pinang, satu di Batam, satu di Karimun. Bagus. Tapi rumah siapa itu? Rumah saya, Pak Ustaz. Kalau ibu dah meninggal, menjadi siapa? Rumah siapa? Harta warisan. Berapa banyak sekarang orang tua diazab di kubur, disiksa dalam kubur gara-gara anak berebut harta. Betul tak? Adik-beradik bergaduh sekarang. Yang kita bertungkus lumus. Bukan salah punya rumah banyak, tak salah. Yang salah tu punya orang rumah banyak. Kalau punya rumah banyak tak ada masalah, Bu. Ya kan? Kalau orang rumah banyak baru kita bingung. Cuman saya nasihat ibu-ibu lah. Kalau ibu dapat tahu suami kahwin lagi, jangan mengamuk. Tak payah mengamuk, tak usah. Dengar khabar, aku dengar suami kau kahwin lagi. Tak apalah. Tak apa. Tunggu dia balik. Sambut dia dengan lapang dada. Peluk dia kuat-kuat. Jangan lepas-lepas sampai tak bernafas. Salah ke punya rumah 2 tingkat pakai aircon? Tak salah, tak salah. Kalau di rumah itu berdiri solat sunnah, malam tahajud, baca Quran, di mana salah? Anak-anaknya pula baik semua, di mana salah? Ya kan? Tapi kalau rumah 2 tingkat pakai aircon, maghrib-maghrib asyik TikTok terus, mak bapak TikTok, anak pun TikTok, tak tahu nak solat macam mana, tak tahu nak baca Quran macam mana. Itu yang Nabi tanda. Tapi rumah 2 tingkat pakai aircon, rumah mewah, mobil banyak, tapi di rumah tu ada baca Quran, di rumah tu ada solat, kadang-kadang pakai anak yatim makan, kan bagus. Bagus. Jadi bukan salah dunia. Kata Allah, wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan kau lupa nasibmu di dunia, kan jelas sudah. Nikmatilah dunia ini. Nikmati dunia ini. Tak salah. Ibu nak baju bagus, tak salah. Asal tutup aurat. Punya anak ramai, bagus. Asal pandai mendidik. Saya ingatkan ibu bapa, jangan salah faham. Nabi itu pernah bertanya dengan sahabat yang kita selama ini tak faham, ni bagi faham. Apa kata Rasulullah pada sahabat? Tahukah kamu siapakah orang tua yang mandul? Nabi tanya. Saya baca dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Kata Nabi, tahukah kamu siapa orang tua yang mandul? Sahabat jawab apa adanya, dan jawapan sahabat macamlah jawapan kita. Ya Rasulullah, orang tua yang mandul itu orang tua yang tak ada anak lah. Itu kan jawapannya. Ya kan? Jawapan kita begitulah. Dan sahabat pun jawab begitu. Ya Rasulullah, sesungguhnya orang tua yang mandul itu orang tua yang tak ada anak. Kata Nabi, bukan. Orang tua yang mandul bukan yang tak ada anak, kata Nabi. Lalu siapa ya Rasulullah?
Orang tua yang mandul adalah orang tua yang gagal mendidik anaknya menjadi anak yang soleh dan solehah. Tuh. Orang tua yang mandul, orang tua yang gagal mendidik anaknya menjadi anak yang soleh dan solehah. Berapa banyak anak kita 3, 4, 3 tak sembahyang, 3, aduh, hai kacau dah nak cakap. Kita cakap 1, dia cakap 10. Dulu, minta maaf, kita bila mak belalak mata, kita pun cabut. Betul tak? Dulu zaman-zaman saya ada tamu, kita nak campur sikit aja lah. Mak belalak sikit tu, pergi. Anak sekarang belalak lah. Dia tanya kita balik, kenapa pandang-pandang? Dia tanya kita balik, apa pasal pandang-pandang? Tak puas hati cakap. Kita yang kena marah. Ya. Dulu saya katakan kita takut mak, sekarang mak takut anak tu. Jangan macam-macam, nanti lari budak tu. Tengok. Jangan macam-macam bang. Mengajuk budak tu. Takut dengan anak. Tu. Jadi sekarang ini konsepnya mudah ibu, bapa. Apa yang ada pada kita, baik anak, baik harta, apapun lah, jadikan itu bekal kita ke akhirat, kan selesai masalah. Itu satu soal dunia. Jadi cintailah dunia, tak ada masalah. Bapak nak jadi profesor, nak jadi bupati, nak jadi gubernur, tak ada salah, tak ada salah. Saya nak jadi pengusaha, tak salah. Tapi jangan lupa, semua kita akan mengalami kematian. Nak cari bekal. Makanya selalu saya ingatkan, di mana-mana selalu saya ingatkan, Pak, Bu, kalau bangun tidur pagi-pagi, cuba tanya diri ni, tanya diri, kenapa Allah hidupkan aku pagi ini? Tanya. Jangan tak tanya. Bangun tidur saja, minimal sebut Alhamdulillah. Puji Allah dulu. Kalau boleh disambunglah, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusur. Panjang sangat Pak Ustaz, tak apalah. Alhamdulillah, takkan tak apa juga. Bangun tidur, Alhamdulillah. Apa sebab Allah hidupkan aku hari ini? Itu soalannya. 2 sebab. Pertama, Allah tahu kita ini di dunia cari bekal untuk ke akhirat. Kesempatan di dunia lah kita beramal. Betul tak? Bu, Pak, kalau bapak, ibu nak tanya sekarang nasib orang dalam kubur, semua orang dalam kubur itu menyesal. Tak kira lah orang baikkah dia, orang jahatkah dia, itu semua menyesal. Yang baik pun sekarang menyesal dalam kubur tu. Yang jahat apa lagi? Semua menyesal. Orang alim menyesal dalam kubur tu. Kenapa? Karena begitu masuk kubur, dia mendapat nikmat. Dia menyesal kenapa sikit buat amal. Dia menyesal kenapa kurang buat amal. Orang yang rajin baca Quran terasa, begitu tengok lapang kuburnya, begitu ada cahaya kubur, alamak, kalau aku baca Quran banyak, tentu lebih terang lagi, lebih lapang lagi. Ya kan? Kita baca Quran rajin baca WhatsApp. Saya selalu sampaikan di mana-mana, termasuk teguran buat diri saya. Andai kata kita baca Quran, semangat baca Quran macam semangat baca WhatsApp, seminggu khatam. Percaya tak saya katakan? Kalau kita baca Quran, semangat baca Quran macam baca WhatsApp, sebulan lah katakan, khatam Quran. Kita pagi bangun tidur, buka handphone. Nak mandi, buka handphone lagi. Sampai bergaduh dengan isteri pasal handphone ada. Suami tidur malam dengan isterinya lah. Kali malam berbunyi
Neng nong neng nong neng nong neng nong. Pukul 3 subuh bunyi neng nong neng nong. Suami dia ngantuk, dia bangun. Dia tengok handphone siapa lah bunyi malam-malam. Dia tengok handphone isteri dia. Orang mengantuk kan. Dia pernah ambil handphone, mengamuk. Dia baca mengamuk. Bangunkan isterinya. Bangun, bangun, bangun. Isteri baru nak tidur ngantuk. Apa bang? Marah-marah begini. Ni siapa laki-laki cakap I love you ni? Jantan mana yang cakap kau I love you ni? Ha? Mana ni? Beautiful, dia cakap beautiful. Apa ni? Siapa punya laki-laki cakap beautiful ni? Oh, rupanya di belakang aku kau selingkuh ya? Oh, bukan memang marah. Tengok ni. Siapa yang cakap beautiful? Isteri dia bingung. Apa ni bang? Ini siapa cakap beautiful ni? Kalau suami isteri dia ambil handphone, dia baca, mengamuk isteri dia. Abang ni bodoh. Ini bukan beautiful, battery full. Rupanya bateri dia full. Tengok. Salah baca. Dia ingat beautiful. Rupanya tulisannya bateri full. Bayangkan. Yang bersedekah pun begitu. Dia ahli sedekah tapi merasa kurang bersedekah. Nanti kita bahas. Jadi jangan salahkan dunia. Jadi jangan cakap dia ni asli dunia. Dia tak salah cari dunia. Yang salah kalau dia lupa akhirat. Silakan. Jadi kalau orang cakap dunia tak perlu, itu keliru. Dunia perlu. Allah ciptakan dunia perlu untuk kita. Cuman kita faham kita untuk akhirat. Macam mana dunia ini kita jadikan jembatan ke akhirat. Jadi pagi tanya, Allah ciptakan aku untuk apa? Ibadah. Allah hidupkan aku untuk apa? Buat amal soleh, buat. Yang kedua, kenapa Allah masih hidupkan kita? Pertama, karena Allah ingin memberikan kita peluang untuk beramal soleh. Yang kedua, Allah tahu kita banyak salah. Allah tahu kita banyak dosa. Maka dibagi peluang untuk bertaubat. Tuh. Siapa kita ni yang tak bersalah? Oh, betul tak? Hanya malaikat yang tak tahu salah. Hanya setan yang tak tahu baik. Betul? Kita ni manusia, ada salah, ada baik. Ni kadang-kadang kita ni berkawan cakap bukan main dengan kawan. Engkau ni kan tak ada baiknya lah. Macam setan kawan tu dia buat dia. Yang tak ada baik tu setan. Jadi kalau ada kawan cakap engkau ni tak ada baik, cakap dengan dia, kau ingat aku setan ke? Kalau malaikat pula tak ada salah. Yang namanya suami pasti ada salah, pasti ada baik. Yang nama isteri pasti ada salah, pasti ada baik. Betul tak Bu? Itulah kita nikmat berumah tangga. Jangan sampai, saya minta maaf, saya kasih contoh cerita. Aisyah tu pernah tak salah? Pernah. Saya cerita 2 kesalahan, tapi tidak fatal lah. Satu hari Aisyah kebetulan masak terlebih garam. Saya ulang balik, terlebih garam. Ini kan kesilapan, ya kan? Boleh saja terjadi pada isteri kita. Ketika Rasulullah mencicip makanan itu, terasa masin betul. Maka Rasul bertanya, Aisyah, di mana kau beli garam? Kenapa bang? Baguslah garam ni, terasa makan dia. Itu indah tak itu? Karena Rasul tahu namanya isteri pasti ada silap. Kalau kita tidak, kau nak bunuh aku ke? Kau nak buat darah tinggi aku naik, biar cepat aku mati. Mengamuk macamlah isteri itu malaikat yang tak ada salah. Ya kan? Indah Rasulullah itu. Satu hari Aisyah buat susu. Dia nak letakkan gula, tapi cuaca gelap, mana ada lampu masa itu. Dia terletak garam. Apa jadi? Susunya masin.
Nabi balik, Aisyah dah siapkan susu. Nabi minum, masinnya bukan main. Nabi tak marah, Nabi habiskan minuman susu. Dia minum seorang, dia tak buang. Aisyah pun heran. Biasanya Rasulullah ni kalau minum, dia tak pernah habiskan. Dia sisakan setengah bagi aku minum. Dia tak pernah habiskan minum. Dia minum setengah, nanti setengah isteri dia minum. Tapi hari ini dia habiskan. Apa sebab? Dia tanya suaminya, "Ya Rasulullah, haus sangat ke?" "Tak." "Kenapa tak ada sisa susu ni?" "Aisyah, ada sikit. Cuba kau cicip." "Masih ni Rasulullah." "Itu sebablah abang minum semua. Biar kau tak rasa masin." Mantap suami macam ni. Kalau beginilah suami aku, Ustaz, senangnya hati aku, tak ada. Betul lah dapat lelaki macam itu, Ustaz. Mana ada orang macam itu, Ustaz? Ada. Kalau kena suami kita, dah kena maki hamun kita dah. Tu. Tak ada, tak salah kita. Anak begitu, isteri begitu juga, suami begitu. Ada salah. Jangan salah. Ini saya ingatkan, Bu, Pak. Ingat pesan Rasulullah pada Khadijah. Khadijah faham betul. Ada sebuah hadis yang disampaikan oleh Abu Bakar Siddiq, riwayat dari Rasulullah, ya, disampaikan oleh Abu Bakar Siddiq, di mana kalau bergaduh suami isteri, jangan sampai mengeluarkan kalimat tak baik. Tadi saya bilang, suami kita bukan malaikat. Bukan dia tak tahu salah. Dan suami kita bukan setan pula, bukan tak tahu baik. Ini tidak, kalau dah bergaduh, apa cakap? "Apa yang aku dapat dari awak?" Tak ada benda kan. Menyesal kahwin dengan awak. Apa baiknya awak? Apa baiknya awak? Tak boleh harap. Apa kata Nabi? "Ma min imra'atin qalat li zawjiha ma minka khairan illa ahbatallah amala sab'ina sana walau taqumul lail wa tasumun nahar." Barang siapa seorang isteri berkata pada suaminya, "Apa baiknya awak? Aku tak nampak baiknya awak. Menderita saya sepanjang hidup." Allah gugurkan amal ibadah isteri itu, walaupun beribadah 70 tahun, puasa di siang hari, tahajud di malam hari, Allah tak pandang itu. Jangan menyesal berkahwin. "Aku menyesal kahwin dengan abang." Menyesal abang. Dulu masa aku gadis, bang, banyak orang gila-gila nakkan aku. Alah, orang gila yang nak kau sibuk. Orang gila yang nak dia sibuk. Ya kan? Bergaduh biasalah, rumah tangga mana yang tak. Apa kata Piramli? Sedangkan gigi dengan lidah lagi terjepit. Betul? Konon lagi suami isteri. Mari kita contoh Rasulullah. Di tengah-tengah dia tidak ada mobil, tak ada mobil, tak ada AC, tapi beliau mengatakan apa? "Al baiti jannati, rumah tanggaku laksana surga bagiku." Jadi nikmati dunia, yang penting tak lupa mati. Baik. Tadi salah satu ayat yang dibaca apa? Setiap manusia akan mengalami kematian dengan izin Allah. Ya kan? Masalah mati ini pasti, Pak. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti mati. Soalnya siapa dahulu, siapa kemudian. Mati bukan ikut abjad, Pak. Yang mati tahun ini huruf A semua. Tidak Ahmad, Amir, ya kan, Asah, Asih itu. Saya belakangan W, Pak. Lumayanlah lama sikit. Z lagi lama, Zainal, Zainab. Tak, mati tak ikut abjad. Bila sampai ajalmu tak ditambah, tak dikurangi walaupun satu saat. Nah, saya nak bincang satu hadis dalam masalah ini, menjadi bahan renungan kita bersama dalam rangka Maulid Rasulullah SAW. Apa hadisnya? Yatba'uhul mayit salasa, yang mengantar mayat ni 3.
fayarji usnan, pulang di antaranya dua, wa yabqa wahid, yang tinggal satu. Baik, saya minum dulu. Bismillah. Jadi siapapun kalau kita mati, yang mengantarkan mayat ini tiga. Ahluhu, keluarga, turut mengantar. Wa maluhu, harta turut mengantar. Wa amaluhu, amal ibadah turut mengantar. Fayarji usnan, pulang dua. Keluarga pulang, harta pulang. Mana yang tinggal? Wa amaluhu, amal ibadah. Tengok. Tengok perangai kita. Tengok sikap kita. Gara-gara harta sanggup tak tidur. Betul? Padahal harta sampai pintu kubur, sanggup tak tidur. Kadang tidur pun berdengkur bunyi harta. Dia punya dengkur pun harta. Tengok. Gara-gara istri, gara-gara suami sanggup tak tidur, gara-gara anak sanggup tak tidur, padahal sampai pintu kubur. Gara-gara harta sanggup tak tidur, padahal sampai pintu kubur. Tapi gara-gara amal ibadah, kita banyak tertidur. Tengok. Itu yang kita kurang sadar, kurang insaf. Maka dalam rangka peringatan Maulidur Rasul kali ini, kita ingatkan, silakan cari harta, silakanlah besarkan anak, sekolahkan anak. Jangan lupa, anak sampai pintu kubur, keluarga sampai pintu kubur, harta sampai pintu kubur. Yang bersama kita dalam kubur hanya ibadah. Sekarang ilmunya apa? Macam mana semuanya jadi ibadah. Itu yang penting. Sehingga harta jadi ibadah, keluarga jadi ibadah, istri jadi ibadah, kawan jadi ibadah. Semua mengantar kita dalam kubur akhir. Bu, sesayang-sayang suami sampai di mana? Ingat kalau suami cakap, jangan tertipu, aku dengan kau rela sehidup semati. Itu bukan sayang, Bu. Jangan ingat sayang, memang begitulah. Se itu menunjukkan satu. Se kamar, satu kamar. Betul? Se mobil, satu mobil. Kalau suami cakap, aku dengan kau sehidup semati, mati 7 bini. Artinya apa? Aku dengan kau satu hidup, satu mati. Jangan ingat pula sehidup semati. Bukan mati bersama, bukan. Itu bukan mati bersama, bukan. Belajar bahasa Indonesia yang betul. Kalau suami cakap, aku dengan kau sehidup semati, bukan sayang. Biasalah tu. Terus saya jauh-jauh lah cakap, ni minta maaf Pak, isteri meninggal. Kita ni, saya tak tahu, terus saya cakap orang lain, kita dulu, perasaan kita 20 tahun berumah tangga dengan isteri kita, 20 tahun, takkan tak faham perangai isteri. 20 tahun Pak, satu bilik dengan dia, 20 tahun satu tempat tidur dengan dia, kurang dekat ke lagi. Betul? Sekarang dia meninggal Pak, meninggal malam, besok nak tanam. Apa salahnya malam tu dalam bilik, suami tak bagi, letak kat luar? Sedih tak sedih? Suami tak boleh temankan lagi, Bu. Takut nanti dia bangun, Ustaz. Tahu takut, waktu hidup berani. Cakap dengan suami, bang, pakcik, pakcik, Ibu Haji ni besok baru tanam. Jadi malam ni kami kena balik rumah. Pak Haji tolong kawankan Bu Haji dalam bilik. Tolonglah, tolong, jangan. Kenapa? Nanti dia bangun macam mana? Tahu takut. Minta numpang semalam saja dalam bilik dah tak bagi. Letak kat luar. Betul tak? Betul tak betul ni? Sesayang-sayang suami, sesayang-sayang isteri, besok suami nak tanam, malam ni tak boleh masuk bilik. Tapi kita memang hormat perempuan. Saya hormat perempuan.
Perempuan ni betul hormat. Jarang kalau suami meninggal dia kahwin lagi. Betul. Tapi suami belum meninggal dah kahwin. Betul. Saya menghormat, saya merasa. Betul. Karena saya merasa, saya faham. Saya tak malu cerita. 2 tahun sebelum isteri saya meninggal, 2 tahun sebelum beliau meninggal, beliau yang carikan jodoh saya, isteri yang saya sekarang. Beliau yang carikan 2 tahun sebelum beliau meninggal dunia. Kerana dia tahu daripada susah-susah sangat, dia carikan dulu tu. Ya. Tapi kalau laki-laki pula, isteri meninggal, betul tak? Alasannya sama tu, sama. Cuba tanya perempuan, Kak, kenapa kakak tak nak kahwin lagi? Nikah lagi. Aku bukan tak nak nikah, aku normal. Masalahnya anak-anak aku ni macam mana lah, siapa? Kan dia tak nak nikah kerana anak, nak besarkan anak, betul tak? Kerana anak dia tak nikah. Cuba tanya suami, bang, kenapa bang nikah lagi? Masalah anak juga. Alasannya sama, tapi perbuatannya beda. Kenapa awak kahwin lagi? Anak tak ada yang jaga. Itu. Sesayang-sayang isteri lah pada suami, sampai pintu kubur. Sesayang-sayang suami sampai di mana? Pintu kubur, Pak. Nangis macam mana pula. Ada isteri menangis, Pak, Bu, jangan salah faham. Menangis boleh, yang diharamkan meratap. Ini kadang-kadang kita salah faham. Suami kawan tu menangis, suami kawan tu meninggal, isteri menangis, datang pula makcik ni, tak boleh nangis, haram. Apalah kau, takkan dia nak ketawa? Ini yang meninggal suami dia, menangis wajarlah, menangis kan, air mata keluar. Tak boleh nangis, tak boleh. Apa pula makcik tu? Yang tak boleh tu meratap. Abang dah pergi, mana aku nak bergantung lagi bang? Itu yang salah. Kalau menangis biasalah, ya kan? Jangan macam kejadian tempat saya. Ada kawan tu meninggal dah, suami dia, isteri dia meratap sebelah Pak Imam, dia meratap, abang dah meninggal, kemana aku nak pergi bang? Budak kecil lagi, siapa nak kasih makan? Imam jawab, aku kan ada. Slow imam tu jawab, aku kan ada. Baik. Jadikan isteri itu ibadah, jadikan suami ibadah, maka membawa ke kubur. Anak-anak jadikan ibadah, suruh anak solat, ajarkan baca Quran, maka jadi ibadah dia. Ini macam mana lah nak suruh anak solat, bapak dia pun tak sembahyang, tak solat. Saya selalu cakap, wahai suami, jangan harap isteri jadi soleha kalau suami tak soleh. Suami soleh dulu. Tak mungkin bayang-bayang lurus kalau kayunya bengkok. Ini suruh anak jadi baik, bapak dia macam mana? Anak pergi tanya ustaz, ustaz boleh tanya tak? Boleh. Betul kan Nabi cakap anak umur 9 tahun tak salah pukul? Betul. Ada hadis Nabi, muru auladakum bis salah iza balagha sab'ana sinin. Suruh anak-anakmu solat umur 7 tahun. Kalau umur 9 tahun tak solat, fadribuhu, bolehlah pukul dia. Pukul mendidik lah maksudnya. Oh ustaz, jadi umur 9 tahun tak solat boleh pukul Pak Ustaz? Boleh. Kenapa kau tanya? Bapa aku dah 59 tahun ustaz tak solat. Nak pukul ke? Tak payah. Habis gergaji pada bapa kau. Saya memang tak bahas bab solat ini. Banyak tempat saya bahas kan. Harta yang Allah kasih jadikan ibadah. Nih, kasih tip. Bu, Pak. Ibu sekarang punya duit. Macam mana jadi ibadah? Sedekahkan. Nah, tengok kali-kali dia.
Cuba perhatikan, ada tak orang miskin kerana sedekah? Tak ada. Belum jumpa. Coba buka Quran, surah Al-Baqarah 261. Perhatikan ayat itu baik-baik. Amalkan. Perumpamaan orang yang bersedekah bagaikan menanam sebutir benih, menumbuhkan 7 tangkai, setiap tangkai menumbuhkan 100. Ada tak ayatnya tu? Wallahu yudha'ifu liman yasha, dan Allah berhak melipat gandakan berapa dia mau. Sekarang tak usah banyak. Ibu bapa sedekah RM1,000. RM1,000. Berapa RM1,000? Beli bonbon, beli gula-gula. Ya kan? Cuba tengok nilai dia. Ibu sedekah RM1,000 ke masjid ini. Ibu sedekah RM1,000 pada anak yatim, orang miskin. RM1,000 aja. Quran cakap bagaikan menanam sebutir benih, menumbuhkan 7 tangkai. 1,000 kali 7 berapa? 7,000. Setiap tangkai menumbuhkan 100. 7,000 kali 100 berapa? 700,000. Ibu bapa menyumbang sedekah 100,000, otomatis di sisi Allah jadi 700,000. Ibu nyumbang 10,000, otomatis jadi 7 juta. Kurang percaya ke sama Allah, itu yang jadi masalah. Karena kita ni kurang percaya sama Allah. Hadis Qudsi mengatakan Allah tergantung sangkaan. Ibu menyumbang 1 juta, berarti ibu punya uang 700 juta dengan Allah. Sekarang ibu yakin, bapak yakin tidak? Allah yang kasih rezeki. Itu masalah. Tinggal minta, ya Allah kasih aku rezeki, ya Allah murahkan rezeki aku, ya Allah. Karena simpanannya banyak, tabungannya banyak, turun. Ini sedekah tidak pernah memberi tanda, minta pandai. Kata malaikat, bajet tak ada. Engkau minta aja pandai, ululah. Ini sedekah tak pernah pelit, kedekut, minta aja, ya Allah murahkan rezekiku, ya Allah. Dah menggeleng malaikat, dah tak ada dana, kata dia. Berapa banyak? Berapa banyak orang yang rajin sedekah miskin ada? Tak. Saya banyak jemaah bu, berebut beribadah. Kalau sedekah berebut, bukan sombong. Kalau saya cakap saya nak buat masjid, saya cakap saya nak buat masjid, saya pernah buat masjid 4 bulan. Jadi saya cakap saya nak buat madrasah, sampai sebenarnya tak pernah buat. Artinya saya untuk orang, saya tak buat sendiri, saya tak mau. Pernah kejadian di Dumai, nak buat madrasah. Saya tanya berapa dananya renovasi ni Pak Ustaz. Dia cakap apa? 50 juta. Saya ada berapa orang jemaah ikut saya waktu itu. Saya beritahu jemaah, ni nak renovasi madrasah $5,000. Satu orang bisikkan saya, Ustaz, saya sapu semua $5,000. Belum habis cakap, satu orang tarik saya, Ustaz, saya ambil semua. Sebelah dah dia ambil. Alamak, menyesal dia. Ustaz, cari lagi mana tempat lagi. Berebut. Ada satu hamba Allah di Lombok bangun masjid 5. Saya kalau SMS saja. Jemaah sekalian, berhubung kerana ini mohon bantuan sembako, satu paket $20. Saya kasih tempoh 3 jam. 3 jam, tengok nanti masuk. So, Ustaz, saya dah kirim 10 paket, Ustaz 20 paket. Dan tidak ada yang miskin. Kenapa? Karena mereka merasakan keyakinan. Kita ni tak yakin, tu masalahnya, itu aja lah. Bersedekah fikir, kita bersedekah seolah kita bantu orang. Itulah salahnya kita. Ini saya kasih contoh ilmu dia. Bu, yang bangun rumah ibu siapa? Ibu kan? Bukan Pak RT kan? Ibu sendiri. Yang bangun rumah bapak siapa? Bapak sendiri lewat tangan tukang, Pak. Ya kan? Sekarang yang bangun rumah Allah siapa? Allah. Lewat siapa? Allah titipkan rezeki itu pada tangan kita. Setelah Allah kasih, Allah titipkan, Allah gerakkan hati kita untuk menyumbang. Itu ingat. Kita pula nak bangun rumah Allah, rumah kita je tak siap.
Anak yatim itu makhluk Allah tidak? Makhluk Allah. Allah tentukan rezekinya tidak? Tentukan. Bagaimana cara Allah menyampaikannya? Allah pinjam tangan kita menyampaikan. Jangan pernah cakap aku yang kasih rezeki. No. Itu kelemahan kita, Pak. Allah cuma pinjam tangan kita bersyukur. Jadi ketika Allah pinjam tangan kita, kita bersyukur. Jangan cakap akulah kasihan yatim. Masuk Facebook, alahai. Foto pula lagi dah. Tuh. Itulah kelemahan kita selama ini. Jadi sekali lagi, jadikan semua ibadah. Harta yang ada, jadikan ibadah. Macam mana caranya? Bersedekah. Isteri, jadikan ibadah. Kawan, jadikan ibadah. Insya Allah semuanya akan mengantarkan kita sampai ke dalam kubur. Insya Allah bermanfaat. Apa yang saya sampaikan, saya tadi janji akan beri tip. Amalkanlah doa ini. Doa ini disampaikan Rasulullah kepada Muaz bin Jabal, yaitu kalau engkau baca pagi hari, kata Nabi, doa ini, ya kalau tak salah saya Muaz bin Jabal, tapi ini doa Nabi. Kata Nabi, siapa yang baca doa ini 3 kali pagi hari, dijamin sampai petang tidak tertimpa musibah, termasuklah musibah COVID-19 ni. Kalau dibaca petang sampai pagi dia selamat, tidak tertimpa musibah. Saya baca sekali, nanti saya baca 3 kali diikut. Yang ada handphone tolong save, ya. Saya baca sekali. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Artinya, dengan menyebut namamu ya Allah, tidak terjadi musibah kepada diriku, baik musibah itu datang dari langit maupun dari bumi. Sesungguhnya Allah Maha melihat dan Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Okey, baca ikut saya. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Amalkan pagi, amalkan petang 3 kali. Kata Nabi, orang yang mengamalkan doa ini tidak akan tertimpa musibah. Kalau Nabi yang cakap, takkan kita tak percaya? Ya kan? Itu. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.